Jadi bagi yang Muhammad atau tinggi kita, this problem must be resolved. Number one, we must increase the income of the rural people. Dekatkan pendapatan supaya kemiskinan kita dapat hapuskan. Kita meningkatkan pendapatan juga kerana kita mahu jurang pendapatan di antara bandar dan luar bandar dapat kita kurangkan. Kerana sekarang kita nampak pendapatan di bandar lebih dan di luar bandar nampaknya kurang. Dan inilah satu social justice yang nak dilaksanakan yang Allah berhormat Ketua Menteri kita to make sure that Sarawak program will benefit everyone and everyone will feel the prosperity when we reach tahun 2030 nanti.